Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baru saja selesai brisk walking pagi. Hari ini 14 bulan 2 2021. Saya ingin berkongsi tentang perkara yang biasa kita lalui dalam kehidupan harian, iaitu tentang state ataupun apa dikatakan neurofisiologikal kita, bagaimana minda dan badan berinteraksi menghasilkan satu tenaga dalam badan ni boleh diolah menjadikan sesuatu tindakan. Kita sebut dia emosi, energy, dan emosi datang dari motion. Apa itu emosi? Emosi adalah, saya sebut tadi, bagaimana minda dan badan tu satu perhubungan, the body mind connection. Kalau kita fikir susah, badan pun tak nak buat. Kalau takut, badan pun akan menggigil. Kalau berani, badan jadi tengkas dan pantas. Lebih kurang lah. Datang dari mana emosi ini? Saya mudah, banyaklah sumber-sumbernya. Tapi kunci dia adalah dari sistem representasi kita, iaitu 5 sistem deria kita. Apa kita lihat, apa kita dengar, apa kita rasakan, perasaan lah, atau apa yang kita hidu dan bau dan rasa. Bagaimana kita melihat? Kalau kita melihat kesukaran, kesedihan, kerumitan, masalah, kesakitan, kesusahan, maka datanglah tenaga itu, tenaga susah, sedih. Bagaimana kita mendengar? Kalau kita mendengar benda-benda yang tidak memberi perangsang perasaan, yang membina kita, tidak memberi semangat, maka itulah kita dapat. So, dengarlah perkara yang membina semangat kita. Jatuh insert belakang. Dengarlah perkara-perkara yang boleh membina emosi kita. Ketiga, apa yang kita rasa? Bagaimana kita merasakan? Adakah kita merasa tekanan, satu perasaan yang menekan, satu perasaan yang bersemangat, ataupun yang membosankan? Kita tentukan. Keempat dan kelima lah saya rangkumkan. Apa kita bau dan rasa. Saya nak mudah je. Apa yang kita bau itu sangat memuja. Apa yang kita rasa tu tidak pernah kita lupakan. Nak senang cakap, masakan ibu mak memang tak ada siapa pun boleh lupakan. Dia akan membina satu emosi yang sangat nostalgic. Baik, jadi bagaimana kita, kenapa itu emosi itu sangat penting? Sedikit saya ulas tadi. Emosi kita akan mencetus bagaimana kita bertindak. Emosi marah akan menyebabkan kita bertindak tindakan yang tidak sesuai. Emosi yang ceria akan memudahkan kita menerima, mencerap segala maklumat. Emosi yang takut akan menolak semua perkara. Lebih kurang lah. Jadi emosi seseorang akan menentukan bagaimana dia bertindak, bereaksi. Secara mudahnya, emosi seseorang adalah bagaimana dia membina sikapnya. Jadi bagaimana mengubah emosi itu? Kalau takut hari-hari, ubahlah. Kalau cemas hari-hari, kenapa perlu cemas? Sebab akhirnya emosi itu adalah ciptaan minda kita. Saya selalu sebut, ia adalah cara kita berfikir. Kalau kita berfikir begitu, begitulah hasilnya. Bagaimana mengubah emosi? Banyak. Saya nak share satu je, tapi saya sebut 3. Satu adalah apa yang disebut incantation, ataupun mantra, doa hari-hari. Ya Allah, ya Tuanku, berilah kekuatan, berilah kesihatan. Hari-hari sebut. Dia membina kita, pemikiran separa kita. Ya Allah, ya Tuanku, berilah aku seorang yang fokus. Ya Allah, ya Tuanku, jadilah aku seorang gembira, bersyukur dan sebagainya. Itu pertama. Yang kedua,
mengubah fisiologi kita, mengubah kedudukan badan. Saya sebut kalau tak mau tidur juga, ubahlah cara tidur tu, cara baring itu. Nak terlongkop ke, nak mengereng ke, mana sesuai, akhirnya akan tidur. Kan? Atau nak senang, kalau ngantuk je dengan khutbah tu, sekarang tak ada dah. Berdiri depan imam tu, takkan mengantuk lah, percayalah cakap saya. Kalau cikgu mengajar mengantuk, diri depan cikgu tu, insyaAllah tak mengantuk. Itu yang saya sebut. Tapi yang saya nak sebut ini adalah pasal di antaranya associates. Bagaimana kita menyamakan diri kita dengan diri kita yang pernah berjaya, atau menyamakan diri kita dengan orang lain. Kita mesti ada sejarah kita yang menyebabkan kita gembira. Kenang itu, rasakan emosi itu, insyaAllah kita akan senang, kita akan tenang, gembira balik. Kita ada kenangan yang mengusikkan, mengasyikkan, kenang semula. Kita akan rasakan balik, kita akan gembira, tak sedih dah. Nak senang cakap, kalau terima berita sedih, jangan kenang berita sedih, kenang berita yang gembira. InsyaAllah kesedihan itu akan hilang dengan sendirinya. Ataupun kita associate orang lain, orang yang menjadi ikon kita. Sekarang ni orang suka associate dengan Albert Liu. Perasaan dia yang pengasih, prihatin. Rasakan perasaan itu, bukan tengok orang dia. Bagaimana kita kalau jadi macam tu? Itulah cara dia, kita membina emosi itu. Akhir sekali, sebagai penutup, bila kita associate, kita pun jangan lupa disassociate. Kita jangan kaitkan diri kita dengan orang tu. Kalau orang tu jahat, tidak baik, kita associate, tengok dia, banyak kelemahan dia. Kita sendiri pun kalau kita ada kesilapan, kita disassociate sejarah kita, tengok betapa banyaknya kelemahan yang telah kita lakukan, kesilapan yang telah kita buat. Setidak-tidaknya kalau tengok gambar, tengok muka kita pun masam, itu tak baik. Jadi ia sangat memberi pengajaran. Jadi lama dah ni, dia tak boleh lama-lama. Mudah-mudahan kita jumpa lagi. Saya akan cuba berkongsi, itu niat saya, berkongsi, memberi. Semoga dia memberi faedah. Sekian saja. Nak cakap apa-apa? Balik nak makan. 8, 10 dah. Sekian. Terima kasih.